Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, saudara-saudari, para penonton yang saya kasihi. Kali ini ada satu perkara yang sangat-sangat penting dan serius. Tuan-tuan perlu beri perhatian terhadap apa yang saya berkata. Sebelum tuan-tuan dan saudara-saudara sekalian menulis sesuatu di laman-laman sosial, di Facebook dan sebagainya, atau sebelum tuan-tuan para penonton terlibat dalam syarahan di pentas-pentas mana-mana parti politik, bagus tuan-tuan mendengar dulu ayat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Pertama, surah Al-Hujurat ayat 11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang yang beriman tanpa kecuali, la yashar qaumun min qaumin, jangan sekali-kali sesuatu kaum mencaci pihak lain, kaum lain. Asa ayakunu khairam minhum, barangkali yang dicaci itu lebih baik daripada mereka. Wala nisa'um min nisa'in, dan jangan sekali-kali perempuan pun mencaci wanita yang lain, barangkali wanita yang dicaci itu lebih baik daripada yang mencaci. Wala talmizu anfusakum, jangan sekali-kali meleceh-leceh dan meremeh-remehkan di antara kamu. Wala tanabazu bil alqab, ini penting tuan, jangan sesekali memanggil gelaran orang-orang, barangkali orang tak suka dengan gelaran ini. Jangan memanggil seseorang dengan gelaran yang dia tidak suka. Bi'sal ismul fusuq ba'dal iman, seburuk-buruk kefasikan itu selepas iman. Sebab itu seburuk-buruk nama dia adalah fasik selepas beriman. Wa man lam yatub, ayat itu tuan, sesiapa yang tidak bertaubat, tak menghentikan kerja menghina, kerja mencaci, kerja melaknat, kerja menggelar-gelar orang. Wa man lam yatub, siapa yang tidak bertaubat, faulaika humuz zalimun, itulah orang-orang yang zalim. Ayat kedua, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-Maidah yang biasa kita baca, la yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, janganlah kerana kebencian kamu terhadap sesuatu kaum maka kamu tidak dapat berlaku adil. Dilu, berlaku adil. Kita pun ada salah, orang pun ada salah. Wa aqrabul littaqwa, kerana keadilan itu lebih menghampiri takwa. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun, sesungguhnya Allah mengetahui setiap apa saja yang kamu lakukan. Tuan-tuan dan sahabat sekalian, dulu-dulu pernah kita dengar hadis yang biasa dibaca, disebut di atas pentas tentang asabiah. Nabi bersabda, bukan kalangan kami, laisa minna, siapa yang menyeru kepada asabiah, man mata ala asabiah, man qatala ala asabiah. Disebut di sana asabiah itu ialah orang yang menolong kaum kamu biarpun zalim. Sebenarnya maksud yang senang dan simple ialah berpihak kepada pihak kamu walaupun kamu tahu salah, atau menolak pihak sana walaupun kamu tahu itu benar, tapi gara-gara dia musuh kamu, kamu tolak. Inilah dia dipanggil ta'assub dan asabiah. Tuan-tuan, beberapa hadis berkaitan dengan ini sangat penting dimaklumi, diketahui. Pertama, hadis riwayat Bukhari, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, mencaci, menghina sesama muslim itu kefasikan, dan membunuhnya adalah kekufuran. Ingat ni tuan-tuan. Dan hadis riwayat Muslim, hadis yang ke-2564, bihasbi mri'in minan syarri ayyahqira akhahul muslim, cukuplah keburukan, cukup sudah keburukan. Orang kata dah cukup dah keburukan, ngam dah keburukan apabila seseorang menghina, meleceh-leceh dan melaknat orang lain, melaknat saudara semuslimnya. Daripada Abdullah bin Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisal mu'min bitta'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang mukmin itu bukan ta'an, bukan mencaci-caci, walal la'an, bukan melaknat-melaknat, walal fahsh, bukan berkata buruk, walal bari, bukan berkata kotor. Biarlah kita dapat gambarkan kita sebagai seorang mukmin. Hadis yang kelima, pernah Muaz bin Jabal menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, kufa alaika hadha, cukuplah kita jaga lidah ini. Maka Muaz bin Jabal kata, adakah dengan sebab lidah ini kita dicampak ke neraka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, wahai Muaz, tidaklah manusia tersungkur di neraka dengan wajah dan hidungnya, melainkan gara-gara dengan sebab lisan. Sekarang ni dengan tulisan, dengan cakap. Tuan-tuan, biar kita teliti terhadap perkara ini. Dan yang akhirnya, man ayyara akhahu, siapa yang menghina atau mencaci kesalahan orang lain, orang tu dah mungkin dah taubat, tapi kita caci-cacinya, mencaci kesalahan orang lain bidzambi, dengan satu dosa, lam yamut, dia tidak akan mati hatta ya'malahu, sehingga orang yang mencaci tadi akan melakukannya sebelum dia mati. Bayangkan ni, hadis ni sangat berat ni tuan. Hadis riwayat Tirmizi, hadis yang ke-2505.
Sesiapa yang menghina-hina dosa orang lain yang mungkin dia dah taubat dah ni, tapi dia hina-hina, dia tidak akan mati, melainkan dia akan melakukan dosa yang seumpama itu. Na'udzubillah min dzalik. Jadi tuan-tuan, para sahabat sekalian, di musim-musim begini ni, perhatilah apa yang kita bakal cakap, perhatilah apa yang kita bakal tulis. Di luar sana non-Muslim memerhati akhlak kita, yang kita mengaku mukmin, yang kita mengaku Muslim. Jadi ambillah kesempatan ini untuk kita membudayakan budaya Islam yang mulia dengan kata-kata, dengan perkataan yang baik kepada saudara semuslim. Begitu juga kepada yang lain. Jadi saya kira cukup sekadar itu. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.